Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita pagi bersama saya, Nazri Fahmi Syukri. Seorang lelaki maut manakala lima lagi cedera apabila kenderaan yang membawa mercun bola di Kota Bharu, Kelantan meletup dan terbakar. Polis sedang menyiasat punca kejadian. Dalam kejadian pada pukul 5.39 petang di Simpang 4 Kampung Sirih, Ketua Polis Kelantan Datuk Syafiin Mahmat berkata mangsa tercampak kira-kira 20 meter akibat letupan kuat. Siasatan awal setakat ini ya, kita mengesahkan bahawa kereta yang meletup itu membawa mercun. Mercun jenis yang bola tu, yang berbola. Jadi mengikut siasatan awal pihak bomba, ada kesan-kesan mercun dalam kereta tersebut. Jadi selain daripada kereta mangsa yang meletup, mengakibatkan 5 buah kereta lain juga terkesan, ada yang terbakar dan sebagainya. Penolong Pengarah Bahagian Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Kelantan, Penguasa Bomba 2 Muhammad Wildan Azhari berkata selepas menerima maklumat 12 anggota dari BBP Kota Darun Naim dan BBP Tanjung dihantar ke tempat kejadian. Maklumat awal mendapati sebuah kereta jenis Iswara aerobat terputus dua dan pemandunya yang berusia 51 tahun dipercayai meninggal dunia. Kereta yang meletup tu berlaku sepihanlah dan mengakibatkan bangunan-bangunan di sekitar termasuk kendaraan-kendaraan yang lain. Keseluruhan kendaraan yang terlibat adalah lebih kurang 5 buah kendaraan dan 1 buah kendaraan, 6 lah keseluruhan, tapi yang betul-betul kritikal ada 4 lah yang terbakar secara keseluruhannya. Letupan terbabit menyebabkan cermin tingkap dan shilling sebuah tadika berdekatan rosak teruk. 4 termasuk seorang anggota polis yang berada di belakang kenderaan mangsa turut cedera parah. Punca kejadian masih dalam siasatan dan kes disiasat di bawah Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1952. Majlis Keselamatan Negara MKN sebulat suara bersetuju mengetatkan lagi pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 yang sedang berkat kuasa dengan penambahan sekatan ke atas aktiviti ekonomi dan sosial termasuk larangan rentas negeri dan daerah. Perincian mengenainya akan diumumkan dalam sidang media Menteri Kanan Pertahanan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob pada hari ini. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menerusi kenyataan media menjelaskan keputusan berkenaan diputuskan selepas mengambil kira situasi semasa di negeri masing-masing serta pandangan mereka terhadap usaha untuk mengekang penularan COVID-19. Ia juga disokong hasil pembentangan Kementerian Kesihatan berhubung status terkini kes COVID-19 termasuk kadar kebolehjangkitan dan kapasiti kesihatan setiap negeri. Kini penularan dalam komuniti yang semakin meningkat dan kewujudan varian baru lebih agresif menyebabkan usaha melandaikan lengkung jangkitan mengambil masa lebih panjang. Sementara itu, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adnan Barber meminta semua pihak supaya bertenang dalam menghadapi situasi pandemik. Juga sentiasa berhubung dengan ahli keluarga dan berkomunikasi secara maya bagi memberi sokongan emosi sesama ahli keluarga. Menerusi satu kenyataan, beliau turut menasihatkan agar masyarakat membantu diri sendiri dengan mengamalkan cara pengurusan stres yang berkesan. Talian bantuan sokongan psikososial, talian kasih dan talian KSKK antara kaedah yang boleh digunakan. 145,173 panggilan telah diterima, 85.5% daripadanya melibatkan isu berkaitan kesihatan mental. Menurut Datuk Seri Dr. Adham, KKM juga telah mengaktifkan pasukan kesihatan mental dan sokongan psikososial di peringkat negeri dan daerah bagi memberi sokongan emosi kepada individu yang terkesan. Ini termasuk pesakit COVID-19, individu menjalani kuarantin, petugas barisan hadapan, mereka yang kehilangan ahli keluarga akibat COVID-19 dan kumpulan rentan. Berikutan peningkatan kes COVID-19 yang membimbangkan, Jabatan Mufti Negeri Kedah mengajak semua muslimi dan muslimat meneruskan aktiviti keagamaan di kediaman masing-masing. Mufti Kedah Datuk Syeikh Fazil Awam berkata antara aktiviti yang boleh dilakukan ialah membaca surah Yasin dan solat hajat bersama ahli keluarga.
Selain itu, membaca kunut nazilah setiap kali solat fardu dan sentiasa mengingatkan ahli keluarga agar sentiasa mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan. Pada masa sama, membaca ayat Al-Quran di samping memperbanyakkan zikir, istighfar, doa dan bermunajat kepada Allah. Usaha dan ikhtiar ini diharap dapat menjalani kehidupan dengan selamat dan sejahtera. Malaysia menerima dua lagi penghantaran vaksin COVID-19 di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dengan ketibaan lebih 1 juta dos vaksin AstraZeneca dan CoronaVac. Ini sekaligus menyumbang terhadap peningkatan keupayaan kempen vaksinasi negara. 559,200 dos AstraZeneca daripada tempahan yang dibuat melalui fasiliti akses global vaksin COVID-19 atau COVAX tiba di Kuala Lumpur pukul 7.50 pagi dengan penerbangan MH6125. 500,000 dos vaksin CoronaVac pula tiba pada waktu sama melalui penerbangan MH361. Ketibaan bekalan tersebut merupakan tambahan kepada stok sedia ada menjadikan jumlah terkini vaksin AstraZeneca yang sudah diterima daripada CoronaVac adalah 828,000 dos. Stok yang diperolehi sebelum ini sebanyak 268,800 dos. Penghantaran seterusnya bekalan vaksin AstraZeneca daripada CoronaVac dengan jumlah 559,200 dos dijangka dilakukan hujung bulan ini. Untuk tengok kubur dia yang dah dikambus, itu yang sangat kesan. Sedih juga kerana ada beberapa daripada pegawai sukarelawan Bulan Sabit Merah ini telah dijangkiti COVID semasa mereka menjalankan tugas. Siaran Berita Pagi di TV1 berakhir di sini. Anda boleh terus mengikuti Berita Pagi di Saluran Berita RTM dan Saluran OK. Pastinya yang sah di Berita RTM. Rakyat Palestin telah pun terkorban dan beratus-ratus lagi cedera kesan daripada serangan tidak berperi kemanusiaan rejim Israel. Tanpa sebarang timbang rasa dan belas kasihan yang sedang dilakukan ke atas rakyat Palestin mesti dikecam sekeras-kerasnya oleh seluruh dunia. Kita mesti bersepakat menjelaskan pada seluruh dunia akan pendirian Malaysia terhadap tindakan tidak berperi kemanusiaan rejim Israel ke atas rakyat Palestin. Marilah kita semua mendoakan kesejahteraan rakyat Palestin yang kini sedang ditindas dan dizalimi oleh rejim Israel. Semoga rakyat Palestin akan mendapat perlindungan daripada kezaliman rejim Israel dan pencerobohan haram Israel di atas bumi Palestin segera berakhir. Selepas tidak kurang 12 jam genjatan senjata di bersetuju Hamas dan Israel, ketegangan kembali tercetus apabila Zionis kembali mengkhianati perjanjian tersebut. Semalam, pertembungan melibatkan penduduk Palestin dan polis Israel tercetus di pekarangan Masjid Al-Aqsa. Bulan Sabit Merah Palestin mendedahkan pertembungan tersebut menyebabkan 20 penduduk Palestin cedera. Insiden tercetus ketika penduduk Palestin di sekitar Batu Maqdis berpusu-pusu ke Masjid Al-Aqsa selepas solat Jumaat untuk meraihkan persetujuan gencatan senjata. Mereka kemudiannya mahu berarak dari Masjid Al-Aqsa ke kawasan kota lama Batu Maqdis sebelum pertembungan tercetus. Polis Israel bertindak menggunakan bom tangan dan bom asap. Seperti biasa, rejim mendakwa tindakan diambil selepas perakan tersebut menjejaskan keselamatan pasukan mereka.
11 hari kegilaan, rejim Zionis membedir Palestin meninggalkan kemusnahan yang cukup besar. Ratusan nyawa rakyat tidak berdosa menjadi mangsa dan bangunan kediaman serta puluhan sekolah turut musnah. Menurut pertubuhan bukan kerajaan Save the Children, dalam tempoh 11 hari tragis itu, sekurang-kurangnya 50 sekolah di seluruh Gaza musnah dan mengalami kerosakan besar akibat serangan udara Israel. Ia menyebabkan kira-kira 41,897 kanak-kanak tercicir daripada pelajaran selepas sekolah terpaksa ditutup dan dijadikan pusat perlindungan mangsa serangan Zionis. Masa depan kanak-kanak Gaza sangat menakutkan dan golongan itu antara paling terjejas akibat konflik. Peluang untuk kanak-kanak Gaza belajar dan membina masa depan mereka semakin hilang. Puluhan sekolah yang rosak memerlukan masa lama untuk dibaik pulih dan keadaan itu menjejaskan peluang kanak-kanak Gaza belajar dan membina masa depan mereka. Sepanjang 11 hari konflik, 65 kanak-kanak Gaza maut dan sekurang-kurangnya 450 cedera. Malaysia menggesa dunia menumbuhkan perhatian kepada bantuan kemanusiaan dan pembangunan semula untuk rakyat Palestin. Perkara itu dinyatakan Menteri Luar Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein. Selepas 11 hari serangan berdarah di Gaza, seramai 232 rakyat Palestin termasuk 65 kanak-kanak dan 39 wanita terbunuh dalam serangan Israel ke atas Gaza sejak 10 Mei lalu. Serangan Israel telah menyebabkan ratusan orang terkorban dan ribuan lagi cedera. Jelas Dato' Sri Hishamuddin melalui laman Twitternya, Malaysia turut menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga mangsa yang maut dan mereka yang terselamat. Tidak kira beberapa jumlah yang telah terkumpul, segala bentuk bantuan akan terus disalurkan bagi membantu rakyat Palestin. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, MAPIM, Dr. Ahmad Sani Abdul Alim Arbi berkata, bantuan di Gaza dan Tebing Barat meliputi empat bantuan iaitu bantuan kecemasan, bantuan jangka pendek, bantuan jangka panjang dan pelan pembebasan Masjidil Aqsa. Jumlah sumbangan yang terkumpul oleh MAPIM setakat ini telah melebihi RM4 juta. Beliau turut berharap agar rakyat Malaysia terus tampil memberi sumbangan kepada Palestin untuk membina semula negara itu yang musnah diserang Zionis. Biarpun saat ini genjatan senjata sudah pun dimaklumkan, tetapi yang lebih utama bagaimana nak membangun semula rumah-rumah yang telah dihancurkan, membangun semula sekolah dan sebagainya. Jadi saya sangat teruja apabila yang tampil kali ini bukanlah daripada pihak-pihak yang sebelumnya, tetapi yang datang ini daripada pihak artis, daripada pihak ahli politik, daripada pihak mereka yang mengumpulkan duit di kampung. Jadi dilihat bahawa kesatuan hati itu ada. Beliau ditemui pada majlis penyerahan sumbangan Gaza daripada Datuk Muhammad Mukarobin Mokhtaruddin dan pelakon Adi Putra. Sementara itu, lebih RM3.6 juta berjaya dikumpul Kerajaan Kelantan melalui tabung kemanusiaan Palestin. Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob berkata kutipan dana berjaya dikumpul atas sokongan rakyat negeri itu melalui tiga saluran yang dilancarkan sejak 13 Mei lepas. Tiga saluran tersebut membabitkan tabung amanah kebajikan Darun Naim, Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan dan Badan Bukan Kerajaan NGO. Terutama sekali ialah kita nak bantu mereka yang masih lagi berada di hospital kerana cacat cedera ataupun kecederaan daripada perlu berpandu juga bom daripada Israel. Yang kedua ialah untuk kita membantu mereka dari segi prasarana, hospital, elektrik, bekalan air, sekolah dan sebagainya, insya-Allah. Dato' Ahmad yang juga pesuruhjaya PAS Kelantan berkata kutipan akan disalurkan kepada kerajaan Malaysia melalui Duta Khas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin ke Timur Tengah. Beliau turut berharap melalui sumbangan itu ia mampu memberi keberkatan dengan memutuskan rantai COVID-19 di Malaysia. Ganti sifar untuk penularan sempadan. Saat itu kita mengimpikan kemenangan. Namun tak seindah impian. Ternyata bukan senang nak menang kalau SOP diperkotak-katikkan.
Hubungan dua hala Malaysia-China terus berkembang positif dan erat meskipun berdepan cabaran getih kesan penularan wabak COVID-19. Menerusi status di Facebook, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menjelaskan Kuala Lumpur dan Beijing akan terus berusaha memperkukuhkan kerjasama dua hala menerusi penerokaan bidang-bidang baru selain kerjasama sedia ada dalam ekonomi, perdagangan dan pelaburan. Perdana Menteri yang mengadakan perbincangan bersama Perdana Menteri China Li Keqiang menerusi sidang video memaklumkan kerjasama itu termasuk dalam aspek penghasilan vaksin COVID-19 secara fill and finish di Malaysia dan kerjasama dalam bidang perdagangan, elektronik, teknologi tinggi dan ekonomi digital. Begitu juga dengan bidang pertanian dan agromakanan, pembangunan keselamatan serta program pembasmian kemiskinan. China telah memberi maklum balas amat positif supaya cadangan kerjasama itu dibincangkan secara lebih terperinci. Mengulas lanjut usaha mengatasi wabak COVID-19, kedua-dua pemimpin sepakat akan kepentingan jalinan kerjasama lebih erat dan proaktif seterusnya memacu proses pemulihan termasuk kerjasama berterusan dalam bidang yang telah dipersetujui sebelum ini. Antaranya pembekalan vaksin keselamatan, makanan serta rantai bekalan yang terjamin. Mengenai isu antarabangsa termasuk Palestin dan Myanmar, kedua-dua negara dan rantau sekelilingnya memerlukan desakan segera daripada semua komuniti agar isu itu dapat dihentikan dan diselesaikan dengan segera. 34 syarikat atau penyedia perkhidmatan telekomunikasi diberi kelonggaran sama ada tangguh atau bayar secara ansuran untuk sumbangan wajib kepada Kumpulan Wang Pemberian Perkhidmatan Sejagat atau Kumpulan Wang PPS. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah dalam satu kenyataan menjelaskan kerajaan melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia bersetuju memberi kelonggaran kepada syarikat-syarikat tersebut yang beroperasi bawah Akta Komunikasi dan Multimedia AKM 1998. Kelonggaran itu melibatkan jumlah bayaran sebanyak RM910.4 juta bagi tempoh Januari 2020 sehingga April lalu. Perubahan Kumpulan Wang PPS itu bertujuan untuk merapatkan jurang digital dalam kalangan masyarakat dengan menyediakan perkhidmatan telekomunikasi dan digital ke kawasan yang kurang mendapat capaian telekomunikasi. Pemantauan terhadap pematuhan SOP di Pasar Borong Kuala Lumpur PBKL secara besar-besaran berterusan sejak Perintah Kolam Pergerakan 3.0 dilancarkan 12 Mei lalu. Walaupun terdapat 33 kes positif COVID-19 dilaporkan di PBKL, namun kesedaran peniaga dan pekerja serta pematuhan SOP kini semakin baik. Ketua Polis Daerah Sentul ACP Beh Eng Lai berkata, pemantauan difokuskan kepada pematuhan pengimpas Mai Sejahtera, pemeriksaan suhu dan pemakaian pelitup separuh muka. Dua orang pegawai dan 33 anggota telah membuat pemeriksaan memantau SOP di dalam Pasar Borong dan juga di luar. Jadi dari jam 8 pagi sampai 1 tengah hari, tiada sebarang notis kompaun dikeluarkan. Ini merupakan satu tanda-tanda yang fenomena yang cukup sihat. PBKL turut menjalani proses sanitasi secara mingguan iaitu pada setiap Ahad dalam usaha mengekang penularan wabak COVID-19. Pasukan Polis Marin Wilayah 3 PPM Pengkalan Kubur digerakkan bagi mengawal ketat laluan air di 4 kampung di bawah mukim Sungai Pinang Tumpat yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD hingga 4 Jun depan. Menurut Ketua Polis Kelantan Datuk Syafiq Mahmat, pasukan berkenaan akan melakukan rondaan sekerap mungkin bagi mengelak pergerakan keluar masuk di kawasan PKPD terpabit. Dua buah bot akan digunakan sepanjang waktu bagi membuat rondaan dari masa ke masa. Kawalan keselamatan di 4 lokaliti terbabit unik dan mencabar kerana terlalu banyak lorong tikus yang berpotensi untuk dipolisi mana-mana pihak. 4 lokaliti yang dikenakan PKPD ialah Kampung Teluk Rejuna, Kampung Pantai Nik Haji Nikmat, Kampung Pulau Beluru dan Kampung Pantai Suri. Kita sedia maklum pergerakan mereka ni banyak menggunakan bot. Jadi dan bot-bot ini dia mesti nak cari jeti. So 4 jeti utama ni merupakan tempat persinggahan utama. Namun begitu
polis marine tadi akan pantau di jeti-jeti, kita panggil jeti haram lah, jeti-jeti yang kecil ni, supaya tidak berlaku penghijrahan sama ada dari tanah besar ke pulau ataupun pulau ke tanah besar. Itu sebab kita pertama kali menggunakan khidmat polis marine ni. Jelasnya ketika meninjau laluan air di Pulau Beluru Tumpat. Dua buah syarikat dikompan RM50,000 kerana melanggar prosedur operasi standar SOP Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD daerah Kota Star. Kedua-dua syarikat bukan perkhidmatan perlu itu yang menjalankan perniagaan berkaitan rokok dan vape dikesan beroperasi. Timbalan Ketua Polis Daerah Kota Star, Superintendent Muhammad Rizwan Saleh berkata, kesalahan dikesan sepasukan skuad pemantau Ops COVID IPD Kota Star yang menjalankan pemeriksaan di sekitar kawasan Mergong Alostar. Hasil pemantauan mendapati dua buah premis syarikat bukan perkhidmatan perlu yang berkaitan rokok dan vape didapati menjalankan operasi perniagaan. Berdasarkan peruntukan di bawah Seksyen 11-2 Akta 342, kedua-dua premis terlibat dikenakan kompan RM25,000 setiap premis kerana melakukan kesalahan menjalankan premis bukan perkhidmatan perlu semasa tempoh PKPD daerah Kota Star. Yakin bahawa vaksin ini cukup selamat dan berkesan. Kita dapat memutuskan lindung semua. Kita mesti menang. Lindung diri. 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 Lindung semua. Cegah penyakit COVID-19 ini. Lindungi diri, lindungi semua. Ini adalah usaha kita bersama. Kita mesti menang. Moga Tuhan berkati kita. Menjusukan kebenaran terhadap atlet untuk peluang daripada kem latihan masing-masing adalah bagi mengelakkan kesakan di kawasan penginapan dan venue latihan sekaligus dapat mengekang penularan COVID-19. Demikian ulas Timbalan Menteri Belia dan Sukan Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal mengenai kebenaran yang diberikan oleh Majlis Sukan Negara MSN. Sebelum ini, MSN memutuskan bahawa mana-mana atlet yang tidak mempunyai kejohanan dalam waktu terdekat ketika ini dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing. Kita sedang memberi keutamaan penuh kepada atlet-atlet negara yang akan pergi ke temasya-temasya besar seperti Olimpik Sukan Asia dan Paralimpik Asia. Bagi mereka yang tidak ada pertandingan yang terdekat, kita izinkan untuk mereka pulang ke rumah dengan alasan untuk kita kurangkan kesesakan di kem-kem latihan yang adalah MSN. Ini penting kerana kita nak jaga kesihatan atlet-atlet kita yang akan bertanding di luar negara. Wan Ahmad Faisal berkata demikian selepas program Bicara Pengguna di TV1. Penganjuran 4 pusingan kejohanan Superbike Malaysia MSBK musim 2021 dijangka akan diadakan pada Ogos depan. Pengumuman tersebut dibuat oleh Lita Antarabangsa Sepang SIC dan pengajar perlumbaan Two Wheel Motor Racing TWMR. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif SIC Azan Shaf Arfiman Hanif, keputusan itu dibuat selepas melihat situasi negara kini sedang menghadapi peningkatan kes COVID-19. Tarikh penganjuran terpaksa dianjak ke bulan Ogos di mana penganjur menjangkakan jumlah jangkitan kes akan berkurangan. Pengumuman kalender MSBK merupakan satu berita yang baik untuk sukan pemuturan tempatan dua roda. Dan saya yakin semua pelumba sudah tidak sabar lagi untuk kembali beraksi pada perlumbaan pertama MSBK di Lita SIC pada bulan Ogos nanti. Namun begitu, kita masih lagi berada di dalam Perintah Kawalan Pergerakan PKP sehingga 7 Jun diakibatkan kes COVID-19 yang semakin meningkat. Pihak SIC dan juga TWMR memangnya komited untuk mendapatkan kelulusan yang diperlukan dan agar memastikan semua yang hadir di Lita
mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Pusingan pembukaan MSBK 2021 bakal bermula pada 6 hingga 8 Ogos, diikuti pusingan kedua 20 hingga 22 Ogos, manakala pusingan terakhir akan diadakan secara serentak dari 14 hingga 17 Oktober. Dengan sistem aplikasi MES999, bantuan kecemasan kini lebih mudah. SafeMe999 Polis menghubungkan seluruh rakyat Malaysia kepada pihak polis. SafeMe999 Deaf untuk golongan kurang upaya pendengaran dan pertuturan. Dan SafeMe999 Blind untuk golongan kurang upaya penglihatan. Muat turun secara percuma melalui telefon pintar anda. MES dan aplikasi 999 memudahkan panggilan kecemasan. Berita pagi 22 Mei 2021 berakhir di sini. Terus patuhi semua SOP yang ditetapkan. Lindung diri, lindung semua. Selamat dan assalamualaikum dari saya, Nazif Abi Syukri.